Assalamualaikum, salam sejahtera. So hari ni saya nak tunjuk cara pasang tangki spare untuk radiator Nissan vanette. Jom. Ini tangki yang kita modified untuk Nissan vanette. Untuk kita macam mana cara nak join. So dekat sini ada satu ruang kosong yang boleh kita letak spare tank ni. So ni wire ni adalah semua original radiator akan ada hose macam ni. Akan ada hose free macam ni. Sepatutnya hose ni di join dekat tangki spare. Kita tak tahu macam mana, vanette memang tak ada tangki spare. So hari ni saya nak tunjuk cara lah macam mana nak letak tangki spare ni. So dekat sini sini saya dah tabuk lubang ni pakai drill. Saya dah tabuk. So macam ni. Saya hanya letak macam ni saja. Semua dah siap. Saya hanya letak macam ni saja. So dia dah fix siap-siap. So saya hanya letak satu skru saja dah kuat. Bawah tak payah skru, tak ada masalah. Janji dia tak jatuh pun dah okey. Sekejap saya kasih lock dia. Untuk tebuk lubang ni saja. Okey. So dah fit, dah kuat dah ni. Dah kuat ni. So kita ambil yang hose original tu dan join saja. So dengan tank spare ni kita boleh mengelakkanlah daripada macam radiator kekurangan air. So dia ada backup untuk sedut lah. So jika tak ada tangki spare ni, kemungkinan kalau kita yang selalu jalan jauh tu akan overheat. So bila overheating tu gasket bakar dan menyebabkan kerosakan enjin yang lebih teruk. So better saya suggestkan sebab kita ni pakai van yang lama ni, wajib kena ada. So itu saja untuk hari ni. Thank you.